telah eh, tadi telah bagi masa yang panjang. saya nyebut yang berhormat Puan Alice Lau Kiong Yang Lanang. Terima kasih Tuan Di Petua. Soalan saya nombor lima. Sila menteri dalam negeri atau timbalannya menjawab tiga minit. Terima kasih Tuan yang Di Petua. Terima kasih yang berhormat Lanang. Kementerian Dalam Negeri melalui Jabatan Immigration Malaysia sedang melaksanakan program pendatang asing tanpa izin izin pulang ke negara asal ataupun program Back for Good yang bertujuan untuk memberi peluang kepada parti yang telah melakukan kesalahan tinggal lebih masa di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C Akta Immigration tahun 1959-63 atau tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah di bawah Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C Akta yang sama untuk pulang ke negara asal secara sukarela mengikut syarat-syarat yang ditetapkan. Program ini dilaksanakan bermula 1 Ogos 2019 sehingga 31 Disember 2019 dan kerajaan tidak bercadang untuk extend program ini setelah tamat tempoh nanti. Di semenanjung Malaysia sahaja dan bagi Sabah dan Sarawak oleh kerana kuasa imigresen itu terletak di negeri tersebut maka jika program Back for Good ingin, ingin diadakan di negeri Sabah ataupun Sarawak ianya memerlukan kelulusan daripada ketua menteri di kedua-dua negeri ini dan melibatkan bayaran kompaun sebanyak 700 bagi setiap parti yang menyertai program ini. Warga asing, warga asing terlibat hendaklah membawa dokumen perjalanan yang sah, iaitu pasport dan sijil perjalanan kecemasan, serta tiket untuk pulang ke negara asal dalam tempoh tujuh hari. Sekiranya mereka tidak mempunyai pasport yang sah atau langsung tidak mempunyai pasport, mereka perlu merujuk ke kedutaan negara masing-masing untuk mendapatkan sijil perjalanan kecemasan. Pihak kedutaan akan mengeluarkan sijil perjalanan kecemasan untuk parti pulang ke negara asal mereka. Program ini dijalankan sepenuhnya oleh Jabatan Immigration Malaysia tanpa penglibatan pihak ketiga sama ada vendor ataupun ejen. Pihak JIM telah menyediakan lebih 80 kaunter di pejabat imigresen di seluruh semenanjung Malaysia bagi menjayakan program ini. JIM telah mengadakan sesi libat urus mengenai program ini bersama dengan pihak kedutaan asing di Malaysia pada 12 Julai 2019 termasuk jugalah dengan pejabat peguam negara di mana melalui program ini terlambat pengecualian-pengecualian dari segi pelaksanaan akta-akta yang -akta yang ada khususnya di negara kita melibatkan pendatang asing tanpa izin tuan yang terutama dari 1 Ogos 2019 sehingga 22 Oktober 2019 Seramai 66,364 parti telah berdaftar dengan program Back for Good ini Dari para jumlah tersebut, seramai 46,976 telah pun pulang ke negara asal mereka Manakala 19,388 sedang menunggu geliran dan akan pulang ke negara asal dalam tempoh tujuh hari Sekian, terima kasih Soalan tamuan pertama, sila lanang 30 saat Terima kasih. Terima kasih datu yang dipertua. Terima kasih ke atas jawapan yang diberi mengenai program Back for Good dan memandangkan uh, kuasa Jabatan Immigration di Sarawak tertakluk kepada Kerajaan Negeri Sarawak sama ada ini bermaksud segala data atau anggaran kemasukan dan penghantaran pendatang asing tambah izin yang dibekalkan di Parlimen tidak ada termasuk di uh, pentadak asing dari Sarawak dan juga mengenai laporan ketua audit negara 2018 Siri 1 merumuskan berlaku manipulasi dan penipuan dalam sistem MyIMMS bagi meluluskan kuota pekerja asing sehingga menyebabkan kehilangan hasil kepada negara dan adakah uh, sistem integrasi immigration yang baru bagi menggantikan sistem MyIMMS ini telah uh, dibuka tender dan telah aka perlu tepat dimulakan secepat mungkin supaya uh, kemasukan pendatang asing tanpa izin dapat dikurangkan. Terima kasih. Silakan, Yang Menteri. Satu minit. Ya, terima kasih dengan soalan tambahan tadi, uh, angka yang saya sebutkan tadi benar. Ianya tidak termasuk Sabah ataupun Sarawak. Ianya hanyalah angka yang kita pungut sewaktu program Back for Good ini mula dilaksanakan di Semenanjung Malaysia dan sebagaimana kita tahu juga sebagaimana saya sebutkan tadi kuasa immigration khususnya Sabah dan Sarawak itu terletak di negeri tersebut kerana uh, Sarawak dan Sabah mempunyai kanun negeri berkenaan dengan immigration jadi berkenaan dengan dari segi uh, apa ni synchronization ataupun uh, Penyelarasan dari segi data, of course, memang ada penyelarasan. Cuma maksud dia ni kuasa-kuasa immigration itu masih terletak di negeri Sabah. Tapi data kita, of course, dari segi apa ni sinkronisasi itu memang ada. Uh, berkenaan dengan uh, yang disebut tadi uh, apa ni? Uh, satu soalan lagi tadi. Uh, sistem baru. Sistem baru, okey Sistem baru itu, of course, kita masih dalam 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 apa ni uh, proses. Uh, untuk dibuka di tender yang mana yang jadi di insyaallah harap-harap di Insya Allah, uh, harap -harap dapat dilaksanakan tahun hadapan. Terima kasih warahmatullahi malam baik ke jalan lebu soalan tuan. Uh, jempol. Jelebu, jempol. jempol tuan speaker ada banyak yang berminat uh, saya jemput yang berhormat Keningau. Tuan speaker so, saya tak nak tanya soalan pada uh, tuan speaker. Terima kasih. Saya nak ambil kesempatan sekejap. Terima kasih. Terima kasih ke kesempatan tuan sekejap tuan speaker. Saya nak mengalu-alukan uh, kehadiran yang Berhormat Adun Loi, Yang Berhormat Adun Petang dan Jata Kuasa AMNO Bahagian Jelbu. Pucak Bonio, Jelbu akan tetap dengan barisan nasional. Terima kasih Jelbu. Terima, terima, <laughs> okay, terima kasih, speaker. Okey, terima kasih. Saya mengalu-alukan tindakan yang diambilkan oleh kerajaan uh, walaupun namun pun saya ingin bertanya, apakah usaha kerajaan untuk memujuk Kerajaan Filipina supaya meletakkan konsul mereka di, di Sabah. Terima kasih. Sila, T.M.L. Menteri. Satu minit. Terima kasih dengan seorang tambahan yang berhormat keningau tadi. Sebenarnya untuk makluman yang berhormat keningau, saya rasa even sejak daripada kerajaan terdahulu lagi, sebenarnya kita telah memujuk kerajaan Filipina ini untuk membuka konsulat dia di negeri Sabah. Termasuklah juga kerajaan pada hari ini kita berharap agar konsulat Filipina dapat dibuka di negeri Sabah agar memudahkan khususnya rakyat mereka yang berada di negara di negeri Sabah untuk dihantar pulang jika ada isu-isu sebagaimana yang saya kita sebutkan pada hari ini tetapi ianya tertakluk kepada negara Filipina kerana negara Filipina keputusan mereka itu di luar di luar kawalan kita tapi uh, yang bermak Keniau uh, let us be assured that of course kerajaan pakatan harapan hari ini akan sentiasa mendesak agar kerajaan Filipina untuk membuka konsulat mereka di negeri Sabah agar memudahkan pengantaran pulang rakyat mereka yang berada di negeri Sabah. Kian terima kasih. Satu lagi yang penting ni. Saya bagi peluang jempol 13 saat. Terima kasih, saat. Sila. Terima kasih uh, speaker yang dikasihi. Jadi uh, saya terima kasih Jelebu, komando Jelebu. kasih. Uh, saya nak tanya saya terima kasih kepada menteri Program Back, uh, Back for Good uh, untuk kepulangan sukarela Pati yang berada di Malaysia. Dan saya nak tanya jumlah sebenarnya yang Pati yang ada di Malaysia ni. Ada yang menyatakan 40 ribu, ada yang menyatakan 50 ribu, ada juga menyatakan RM1 juta. Jadi saya nak tahu sebenarnya Pati. Yang keduanya saya nak tanya, adakah kita membuat ataupun pihak kerajaan membuat pemutihan? Ada yang balik Sukarela, boleh balik dengan tiket dia bayar dan sebagainya. Ada yang nak duduk kat Malaysia. Kita tahu bahawa sektor perladangan sekarang ini memang terlalu uh, sukar untuk mendapat pekerjaan dan mereka ni duduk dalam ladang. Mungkin operasi dan lain tak boleh tangkap. Jadi adakah program pemutihan ini akan dilaksanakan untuk program tersebut? Masih. Sila Tuan Menteri, satu minit orenge pertua terima kasih dengan soalan tambahan tadi a uh, sebagaimana kita tahu isu parti ini isu pendatang tanpa uh, uh, pendatang asing tanpa izin yang masuk ke negara kita ini sentiasa berubah-ubah daripada hari ke hari kerana ada di antara mereka ini yang masuk ke negara kita melalui pas sosial tetapi apabila tamat tempoh mereka tak balik jadi jumlah ini sentiasa berubah dari hari ke hari pun begitu dari segi statistik dia mungkin uh, apa ni uh, saya boleh bagi secara bertulis sebagaimana saya sebutkan tadi kerana dia sering berubah-ubah daripada hari ke hari. Walau bagaimanapun dalam operasi-operasi yang kita lakukan khususnya melalui Jamatan Immigration Malaysia, tangkapan yang kita buat sehingga 22 Oktober 2019 contohnya sudah sebanyak seramai 43,292. Jadi itu yang saya sebutkan tadi, jumlah itu sentiasa berubah-ubah daripada hari ke hari. Uh, dan uh, berkenaan dengan soalan program pemutihan. Uh, Tuan Yang Deputa, saya rasa yang berhormat uh, Menteri Dalam Negeri sebelum ini pun telah menyatakan bahawa kita tidak ingin mengadakan program pemutihan ini terlalu kerap kerana ia akan menghantar signal kepada mereka-mereka ini seolah-olah negara kita ini masuk sejak negara negara Malaysia, tunggu dalam satu tempoh yang tertentu, nanti akan ada program pemutihan. Jadi ini akan memberi gambaran yang tidak baik di mana mereka-mereka yang telah masuk ke negara kita melalui cara yang sah ini hanya perlu masa saja untuk tinggal di negara kita kerana mereka yakin akan ada lagi program pemutihan dianjurkan oleh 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 negara oleh kerajaan dan sebab itulah melalui program Back for Good ini selain daripada kita mempermudahkan untuk mereka pulang tapi perlu juga diingat bahawa kita akan menguat kuasakan juga peraturan di mana kita akan blacklist mereka daripada masuk ke negara kita kerana mereka mempunyai sejarah masuk ke negara kita melalui cara yang sah tapi tidak mau keluar jadi itulah terima kasih dengan jawapan soalan tambahan tadi.